Assalamualaikum guys, apa khabar semua? Hari ini hari Jumaat, hari yang penuh dengan keberkatan. Sama-sama kita mendoakan moga-moga hidup kita dipermudahkan. Apa yang paling best malam ini? Jom, rolling. Tahniah sekali lagi untuk Dato' untuk berita yang kita baru saja terima. Mungkin peminat-peminat di luar sana lebih elok tahu berita baik ini daripada Dato' sendirilah rasanya. Dengan selesainya PC ini, secara rasminya abang mengumumkan yang abang akan kahwin lah, tak lama lagi. Majlis nikah pada 12/12, resepsi 13/12, 14 hari bulan adalah ini malam appreciation kepada semua AJK majlis. Natasha Rosa, nama yang orang kata berjaya lah mengetuk pintu hati abang ni setelah 4 tahun. Apa yang abang boleh ceritakan sedikit, macam mana orangnya, anak abang macam mana, hubungan baik mereka? Kenal dah lama. Diperkenalkan oleh salah seorang daripada sahabat kami. Kita terlibat sama-sama dalam banyak aktiviti. Memang selalu jumpa lah. Ada ketikanya apabila abang keluar dengan anak, dia pun datang jumpa anak, say hi hello. Dan dia ikhlas lah dengan anak-anak abang. Jadi apabila abang bawa mereka keluar, perkara yang pertama sekali yang abang tanya, daddy nak minta permission, daddy nak kahwin boleh? Lepas tu yang nombor dua, Zarif. Auntie Tasha? Dia cakap, Lepas tu tiga-tiga, dia was so happy lah. Dia jump dekat dalam kereta kan. Dari situ yang dah terdetik rasa, oh, okey lah. Baiklah, lagi cerita menarik guys. Ha, jom kita tengok. Okey, bila kita ada jumpa Rita dekat Melody Salute ni, ni kita nak tanyalah, orang cakap, saya terbaca-terbaca jugalah apa Rita ada post yang bawa anak Rita dibuli di sekolah. Ha, jadi sebagai mak yang lantang kita tahu kan, mestilah macam ada sesuatu yang ingin Rita katakan tentang itu. Apa cerita sebenarnya? Macam mana boleh kena buli pula? Benda ni daripada darjah satu. Biasalah saya dengar anak saya bila balik cakap, oh kena pulas tangan, kena itu, kena cucuk mata dengan pensel, kena macam-macam. Saya cuma cakap kat anak saya, bagi tahu cikgu apa-apa, bagi tahu cikgu. Jangan buat apa-apa, jangan melawan, jangan balas balik ke apa. So anak saya memang apa-apa dia akan cakap cikgu. Dan saya pun akan mesej cikgu, tadi betul ke Ryan, cikgu tolong siasat. Dia cakap okey, nanti cikgu siasat. Cikgu akan come back balik. Dia kata okey, betul mami, macam gini okey. Macam tu jelah. Tapi bila kes yang terbaru ni sampai orang kata londes seluar tu, saya rasa itu dah keterlaluan.